Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada sidang hadirin terutamanya daripada Malaysia, daripada Jakarta, Indonesia dan seluruh warga antarabangsa yang menonton sidang webinar kita pada hari ini. Jadi hari ini kita akan bicarakan satu topik yang sangat penting, satu isu semasa yang sedang berlaku hangat pada ketika ini, ketika musim pandemik COVID-19 ini, iaitu yang bertajuk isu protes pekerja dan hak demonstrasi rakyat Indonesia, analisis dan cadangan. Jadi saya kira kalau kita sedia maklum pada akhir-akhir ini, sekurang-kurangnya terdapat dua buah acara besar di Asia Tenggara, iaitu demonstrasi rakyat di Thailand dan demonstrasi rakyat di Indonesia pada ketika ini. Jadi hari ini kita akan bicarakan tentang demonstrasi rakyat di Indonesia. Jadi secara rumusan, secara ringkasnya, apa isu yang sedang berlaku ialah di mana pada tanggal 5 Oktober 2020, suatu undang-undang yang sangat kontroversi di Indonesia telah diluluskan di Dewan Perwakilan Republik Indonesia ataupun DPRI, yang mana undang-undang yang dipanggil sebagai Omnibus Law tersebut telah mencetuskan demonstrasi besar-besaran di Indonesia berhubung protes mereka terhadap undang-undang tersebut yang dianggap sebagai menindas hak pekerja. Jadi kita sedia maklum bahawa Omnibus Law telah diluluskan di DPRI dan ketika ini banyak tempat di Indonesia telah berlakunya demonstrasi, sama ada di Jakarta, di Bandung, di Medan, di Jogja. Semua itu bersolidariti bergabung untuk membantah tentang kelulusan penggubalan Omnibus Law di DPRI. Jadi pada hari ini, bagi membicarakan topik ini, maka 3 panelis telah dijemput untuk membincangkan topik ini, di mana 2 orang panelis dah dijemput khas daripada Indonesia, malah mewakili organisasi masing-masing yang telah mengeluarkan kenyataan mereka membantah tentang isu Omnibus Law tersebut. Di mana yang pertama iaitu Bapa Piet Khaidir Hizbullah daripada Muhammadiyah, Dr. Syafiq Hashim daripada Nahdlatul Ulama dan juga Encik Azrarul Asmadi sebagai Executive Director Islamic Renaissance Front pada ketika ini. Jadi kita terdapat 3 orang panelis yang akan membincangkan isu ini secara kritis pada hari ini bagi membincangkan bagaimana isu ini memberi kesan kepada hak demokrasi rakyat Indonesia dan bagaimana kita boleh menawarkan satu cadangan untuk menyelesaikan isu ini dengan sebaik-baiknya supaya isu kebajikan rakyat Indonesia terbela dan bagaimana kerajaan Indonesia juga dapat seimbang untuk menstabilkan ekonomi. Kita faham di kala pandemik ini semua negara di seluruh dunia berhadapan dengan cabaran terbesar dari sudut ekonomi dan kesihatan. Banyak kos terpaksa ditanggung. Jadi bagaimana untuk kita selesaikan bersama-sama isu ini? Mari kita bincang pada hari ini dengan tajuk isu protes pekerja dan hak demokrasi rakyat Indonesia, analisis dan cadangan. Jadi untuk panelis pertama kita pada hari ini ialah Bapak Piet Khaidir Hizbullah. Sedikit biodatanya untuk saya bacakan pada ketika ini ialah Bapak Piet Khaidir Hizbullah merupakan sarjana dalam bidang Religion and Politics daripada Religious Studies and Development Studies di School of Theology and Philosophy, Faculty of Arts, The University of Leeds. Beliau adalah mantan Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah pada tahun 2001 hingga tahun 2003. Beliau juga merupakan Ketua Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah pada tahun 2006 hingga tahun 2010 dan beliau juga merupakan Wakil Ketua Lembaga Penelitian dan Pengembangan Pimpinan Pusat Muhammadiyah pada tahun 2010 hingga tahun 2015. Dan kini beliau berkhidmat sebagai Ketua Bidang Dakwah Pimpinan Ranting Muhammadiyah Sedanganggung Paciran Lamongan Jawa Timur pada tahun 2016 hingga tahun 2021. Sejak tahun 2015,
Beliau dilantik sebagai wakil pengasuh Pondok Pesantren Al-Islah Sedanganggung, Paciran, Lamongan, merangkap sebagai Sekretaris Dewan Pengurus Ponpes Al-Islah dan Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran dan Sains Al-Islah. Sebelumnya pada tahun 2011 hingga tahun 2014, beliau menjawat sebagai pensyarah pengantar filsafat barat dan filsafat ilmu di Universitas Muhammadiyah Jakarta, dan pada tahun 2013 hingga tahun 2015 beliau bersama-sama temannya dari Mesir menangani IZI Arabic, iaitu sebuah lembaga yang concern pada pengembangan bahasa Arab dan Al-Quran. Pada tahun 2007 hingga tahun 2010, beliau bekerja sebagai Director Program di Center for Dialogue and Cooperation Among Civilizations, sebuah lembaga yang didirikan oleh Prof. Dr. Muhammad Din Syamsuddin. Pada tahun 2005 hingga tahun 2008, beliau bekerja sebagai staf ahli fraksi Partai Amanat Nasional DPRI. Terakhir, pada tahun 2003 hingga tahun 2005, beliau bekerja sebagai Direktur Program Diskusi Public Ma'arif Institute. Jadi, tanpa membuang masa, saya persilakan kepada Bapak Piet Haider Hizbullah untuk meneruskan acaranya. Dipersilakan.